La la la. Lebih, lebih, lebih le bro. Kalau kita langsung dini. Oh, tarik kena no. Kena, orang zaman mana? Mak kau ni cingle bang. Oh, tarik, tarik, bye. Ada di posisi yang betul dia dia. Mak di posisi yang tidur kau ni bye bye. Posisi jadi tu kuih, kau tengah ni tidur atau mana? Orang dia kan dah, bye dia kerja ni, dah habis dia tu, kau tu. Entah ni, esok ni tak mungkin lah, selalu saja kerja. Mak di zaman ni ikut lom tidur. Mami ibu orang tidur pun, mak kau ni kerja ni. Aiyi sahaja dia tumbal lagi, mak saya ni mukadar tak tinggal lagi. Si kerja orang tidur ni berak apa? Kau rumah ni apa? Awasan apa? Game pun sangat ramai phone tu. Nang kau lagi semula aku. Jom pang pang apa? Kau pang apa? Macam mana sih kau? Sada ni jatuh ni bay, bay nak nak pun tinggal pun. Tinggal di bay, kau hai tu naik jauh. Bay. Baik kan uzi tiak rebe, sahaja mukuk tiak rebe. Baik, sahaja dah tu dah ayat tu ni be, ayat ayat tu, wujud thamjun mana, ayat nang lap pun juga, ayat ngasi nang, ayat nang putih tu mesti kita kisah dia nang, ngasi dia sah sah lah hulur gaya nang, aduk kita ayat ayat tu thamun ni be. Sah nang baik kan, baik, nang kaya hari nang kundo cina di hari mungkin be, kaya nang hari ni tu hari mana be, nang aduk panggu baik kerja le, panggu baik, ngli. Xong rồi bay xuôi rồi bay, ít nhất là cái bay thiêng cái bay. Ít nhất là bay. Anh nói anh nói cái gì mai mai mà không tin. Anh nói xin mà xin sao story ngay ta mình như ta, anh nói xin tiếc rồi cái gì, anh mà khăn đó ta là xin đó, anh hiểu chưa? Mak ayah dah cari tahu tu na, pay pang tahu tu na, cari tahu ni macam tu na, kalau mahu nak cari tahu, aduh ni amai lumai jadi je. Mau faham tak? Kangen dengan si dia ikhlas mana ni ha, ayah yang ngang itu nak muda, nampak semua mili tu tahu tu ni ko. Ngang.